Hey guys, hari ni saya nak share pada anda macam mana cara nak tukar engine mounting pada Perodua Klisa. Untuk buat job ni agak susah sikit terutamanya kepada anda yang pakai model Klisa ataupun Kenari, sama je. Masuk saya, mounting yang belah belakang tu boleh tahan susah jugaklah nak buat keluar. And kalau anda nak tahu, workshop dekat tempat saya ni diminta RM400. Upah buka pasang je tak termasuk dengan harga barang. So, dalam video kali ni, saya akan tunjukkan macam mana anda boleh jimat sikit duit dengan cara anda boleh DIY sendiri dekat rumah. And macam biasa, untuk mounting, saya akan pakai brand Mounting King sebab kualiti yang terbaik, harga pun tak mahal sangat. Siapa yang berminat, anda boleh tekan link dekat bawah. Untuk buat job ni, ada dua cara anda boleh pakai. Cara yang pertama, kita kena angkat sikit engine supaya kita boleh akses ke mounting belakang. Tapi saya faham tak semua orang ada benda ni. So, kita pakai cara yang kedua iaitu kita akan turunkan steering shaft, selak sikit subframe dan paling penting, hydraulic jack ni anda kena ada. Alright, so jom saya tunjukkan macam mana nak buat. First of all, anda jack naik dulu kereta and Messi buka tayar kiri kanan. Yang mana suka DIY tu, saya highly recommend anda beli at least digit pun tak apa impact gun macam ni. Nak buat apa pun jadi senang. Tanggalkan tayar and macam bumper klise ni senang je nak cabut. Dekat bawah ni cuma ada 2 biji bot 10 kiri kanan anda kena buka. Datang belah atas sepatutnya ada lagi 4 biji tapi yang hujung tu dah hilang satu. Lagi 2 biji di duduk tu dekat belakang lampu signal ni ada kiri kanan. Belah ni pun sama, anda cungkil keluar dulu lampu signal Disconnect dia punya soket and buka bolt kat dalam tu Untuk akses ke bolt yang terakhir, anda kena tanggalkan dulu nombor plate And sekali lagi, cordless ratchet macam ni sangat membantu Bila last bolt dah buka, sekarang dengan berhati-hati Barulah kita boleh cabut bumper Okey, cantik Okey baik, macam produk kelisa ni, mounting dia ada pakai 3 biji. Kat depan ni ada satu, kat tepi belah gearbox ni ada satu, and lagi satu ada kat belakang ni. Mounting depan dengan tepi tak ada masalah, anda boleh je buka macam biasa. Tapi yang belakang ni, auto pandai cakap Cina broku. So, kita start buka yang susah ni dulu. Memandangkan kita tak gantung enjin, jadi kita kena turunkan steering shaft. Kalau tak, kita tak akan boleh selak subframe. Ataupun kalau anda nak buka steering coupling, kat bawah tu pun boleh juga tapi kalau saya, better buka sering syafah lagi senang apa-apa pun, anda buka dulu cover bawah ni cuma ada 5 skru je yang ikat dia bila cover dah cabut anda akan nampak dekat bawah ni ada 2 biji nut dan 2 biji bolt dalam posisinya terbalik masing-masing dia pakai saiz 12 anda buka je macam biasa Sebelum buka last bolt, sambil tangan sebelah tu anda tahan steering sebab kita tak nak dia terus terjatuh. Okey, sekarang slow-slow kita turunkan steering shaft and letak aja dekat atas seat macam ni. Kita proceed lepaskan piping exhaust dari catalytic converter. Cuma ada 2 biji bolt je size 14 kiri kanan anda kena buka. Sekarang kita akan buka mounting sebelah tepi. Tapi sebelum tu, anda tahan dulu bawah gearbox ni pakai jack. Cukup sekadar supportkan aja. Bot melintang ni saiz 14, anda buka aje macam biasa and dekat tapak mounting ni ada lagi 2 biji disebabkan ratchet tak muat nak masuk so saya pakai spanner ratchet macam ni memang useful lagi-lagi dekat celah yang sempit Bot yang sebelah kanan ni dia tak terikat ke subframe tapi dia tembus sampai ke bawah ada nut yang ikat dia kat bawah tu Ok cantik and keluarkan terus mounting tepi ni Sekarang kita dah boleh alihkan jack slow-slow turunkan dia untuk mounting belakang, kita tembak keluar siap sia, -sia bolt 14mm sambil nut yang sebelah tu anda kena tahan pakai sepanah kalau tak nanti diikut pusing sekali Datang belah bawah, anda kena lepaskan batang yang pegang dekat tepi ni Eh, lepaskan juga batang untuk gear selector Okay, nice Piping exhaust pun kita dah buka tadi sekarang area bawah ni kita dah lapang sikit Okay, sekarang apa yang anda kena buat anda sambungkan dua extension panjang, letak dekat atas jack and make sure dia betul-betul tegak eh. Jangan sengit batang ni. Lepas tu anda jack terus dekat tapak mounting ni bagi dia terangkat sikit. Kita buat macam ni sebab kita nak bagi ada sikit clearance untuk kita keluarkan mounting nanti. Okey baik. Bila dah kurang sikit beban enjin pada atas subframe, sekarang barulah kita akan selak dia sikit. Tapi sebelum tu, anda ambil lagi satu jack stand, anda tahan dekat bawah dia ni. In case kalau apa-apa jadi, at least frame ni dia tak adalah jatuh habis. Subframe ni dia terikat dengan 4 biji bot size 17 pada setiap penjuru. Dua biji yang depan tu anda buka separuh je. Yang lagi dua biji belakang tu baru anda buka habis Tapak mounting belakang ni, dia terikat dengan 4 biji nut saiz 14. Sebelum buka, elok anda spray dulu WD-40 sebab boleh tahan ketat jugalah nut dia ni. Bila last nut dah buka, sekarang barulah kita boleh keluarkan mounting yang belakang ni. Tapi still susah jugalah sebab sempit tu. Saya sendiri pun duk pusing-pusing macam main puzzle dah benda ni. Dekat 15 minit jugalah baru boleh keluar benda ni So mounting ni dia akan keluar ikut tepi sini Okey, terbaik Ini mounting yang lama kita gantikan dengan yang baru Brand Mounting King Pastikan anda compare sebelah-sebelah eh, mounting ni Sebab yang auto dengan manual dia punya size dia tak sama So pastikan anda jangan tersalah beli Okey baik Mounting yang baru ni anda ikut je balik lalu asal dia Macam mana anda buka tadi macam tu lah anda pasang Pastikan anda adjust bagi batang trik dekat bawah tu masuk dekat slot dia. Ha, kalau macam ni dia dah masuk lah tu. Tiga biji bolt ni pastikan anda masuk balik ke tempat asal dia sebab semua ni saiz dia lain-lain. Panjang pendek dia tak sama. Empat biji nut bawah ni anda pulas dulu pakai tangan. Pastikan trik dia masuk betul-betul. Bila semua dah set cantik-cantik, barulah kita akan tokkan semua sekali kepada 21 foot pound. Okay, nice. Next step. Stand ni kita alih tahan pula dekat bawah gearbox. Turunkan jack and kali ni kita akan jack dekat bawah subframe pula. Sekali lagi, untuk 4 biji bolt subframe ni, elok anda ratchet dulu manual. Sepatutnya anda akan rasa smooth je. And saya tak recommend anda tembak pakai gun sebab bolt subframe ni dia senang cross straight. And kita akan torquekan 4 biji bolt ni kepada 66 foot pound secara silang seli supaya tekanan dia tu sama rata. Next step, masukkan semula bolt 14 yang ikat antara mounting dengan bracket. Nak yang sebelah bertetangan ni, sekali lagi tahan pakai spana and anda tembak ketat terus bolt melintang ni. Okey dah. Next, kita akan pasang mounting tepi ni pula. Anda just letakkan aja dekat kedudukan asal dia. Macam biasa, anda pulas dulu bot enat pakai tangan. Barulah kita akan ketatkan semua sekali. Ok cukup Kita proceed pasang semula batang dekat tepi ni Masukkan washer besar Washer kecil and nut size 12 ni anda ketatkan sesedap rasa Batang gear selector ni pun sama Jangan lupa pasang Kalau tak nanti macam mana kita nak masuk gear kan And ketatkan terus bolt 12 ni Ok dah Pasang semula piping exhaust and tokkan ke spek yang sepatutnya. Last sekali, kita akan ganti mounting yang belah depan ni pula. Macam biasa anda tahan dulu bawa osang pakai jack. Spray sikit WD40 and sampai kat sini saya rasa anda pun dah faham konsep cara buka pasang dia. Keluarkan bolt melintang and selebihnya ada lagi 3 biji yang ikat dekat tapak dia. Semua ni dia pakai saiz 14. Keluarkan mounting yang lama kita gantikan dengan yang baru. Basically yang baru ni anda just slide masukkan aja macam biasa. Ikat dulu dia punya tapak. Memandangkan bolt yang belakang tu, top range tak muat nak masuk. So, saya ikat sekadar bagi kemas saja. Yang lagi dua biji tu, kita akan tokkan kepada 21 foot pound. Bila tapak dah ikat, sekarang kita turunkan sikit jack bagi lubang mounting dengan bracket selari. Masukkan buk melintang, anda ratchetkan dulu bagi trit dia betul-betul masuk. And sekali lagi, top orange tak muat nak masuk. So kita ikat sekadar bagi kemas saja. Okay, siap. Bila mounting dah pasang apa semua, jet ni kita dah boleh alihkan dia. Pasang semula bumper, yang ni saya just go through je, tak susah mana pun. Last but not least, kita akan pasang balik steering shaft. Cover plastik atas ni anda pasang dulu. Just letak je macam ni. Baru kita akan naikkan dia macam ni And ke semua 4 biji nut and bolt ni Masing-masing kita akan tokkan semua sekali Kepada 25 foot pound Alright sekarang kita dah nak siap Pasang semula kawal bawah And ikat balik ke semua 5 biji skru tadi Yang ni anda jangan ikat kuat sangat Biasa-biasa je sebab plastik ni dia senang loose Okey, cukup Last kali pasang balik tayar Alihkan jack stand Turunkan sikit jack, agak-agak bagi tayar tu dia cecah sikit je atas lantai. And setiap minat tayar ni kita akan tokkan kepada 66 foot pound secara silang sili. Terbaik, sekarang barulah kita boleh turunkan jack sepenuhnya. Alright, bila dah siap pasang apa semua, sekarang saya nak tunjukkan pada anda perbezaan sebelum dengan selepas tukar. Yang ni adalah condition mounting yang lama, anda boleh tengok kocakan air tu agak kuat. Yang ni pula condition selepas kita tukar mounting yang baru. Still ada lagi sikit lah gegar halus-halus tu, tapi much better dari yang sebelum tadi. Alright, sekarang anda dah pun tahu macam mana cara nak tukar engine mounting pada Perdua Klesa. And kita dah pun jimat RM400 upah dari hantar kat kedai. And lepas tukar ni, anda akan rasa kereta tu feel smooth je. And macam biasa, anda boleh dapatkan barang-barang brand mounting key yang macam saya pakai ni. Anda tekan je link dekat bawah. Alright, saya harap perkongsian ni bermanfaat. Kita jumpa lagi next time.